Ini kalau dan tengok okey, cara bahan dah perlu kejap ya. Maaf ya. Maaf. Okey, bekas. Korek. Kita kena korek dulu. Ya. Okey. Kita mulakan sekarang. Bahan bekas mungkin ni jam tahu kita yang main. Dan korang perlu bukan family church. Tak kisahlah guna apa bahasa saya tak. Saya dah tapi malas. Sticky. Kita kena tambah satu sedikit. Kalau tak nak bentang pun tak apa. I don't know. Tidak nak habiskan. Akan capai cara bahan korang ni ambil je. Nak buat. Okey, kita nak kotor. Dan ke tak boleh kotor. Okey. Kita nak bentangan ke. Tengok kotorkan. Ini hadis. Korang nampak dari jauh tak? Jap keluarkan bismillahirrahmanirrahim. Korang tengok tak? Lepas dia apa ni? Macam dia pelik sikit. Kita kena buka plate dia. Okey, ayo. Plate sticky dia memang plate sticky. Jangan sticky dia. Coba aku ke sticky dah. Korang kalau dia sticky korang boleh tak baby powder. Tak baby kalau korang je. Oh. Ya Allah. Lah. Apa
apa. Saya block je lah. Okey, kalau saya tak nak sikit pun. Nak ada stiker lah. Kita nak tak suka. Kita nak stiker macam ni. Kasih lah stiker. Okey, kalau korang ni nak ada stiker korang bedah powder tank. Korang ni tak sikit dia berubah. Ini kalau korang tak pengen habis powder ni akan jadi. Betul saya cakap, saya tak cakap tipu. Saya paling suka saya tipu. Saya tak perlu. Saya jadi kau. Okay. Jadi saya kuat, saya nak kemecas tempelan. Okay. Ini hasil kita berambut. Kita buat dekat bawah sikit. Kita buat dekat macam diorang ni kan. Saya nak campur warna lain tapi macam kalau kita campur keras. Ni nak letak baby powder ni. Baby powder ni kena kasih dia keras-keras dulu. Kalau korang kasih dia lembut-lembut takkan lagi ada tiga. Okay, kita kena powder ni banyak sikit. Saya dah ni tak suka dekat atas sebab saya korang tak tahu ke saya tak suka dekat saya suka bedak. Saya dari dulu sebab bedak dia gila lah untuk buat gila budak kan. Supaya saya sticky. Oh keras pula. Ya Allah. Stickynya. Mama stick. Ya Allah. Tengok stickynya. Bedak. Okay, sekarang saya saya tak perlu. Saya suruh kan. Kalau bahan saya. Tengok dah jadi pun tak kena lighten pun. Ya Allah, jadi nak potong. Okay. Ya Allah. Nama saya tinggal slime. Okay. Bye bye. Selamat menyumba. Bye bye. Selamat mencuba.